Biarpun dalam usia muda, namun ia bukan penghalang bagi Zulaikha Zainuddin bergelar jutawan. Daripada tiada keuntungan, kini Zulaikha mampu meraih pendapatan RM1.8 juta bagi setahun dan pernah produknya minuman kesihatan dihasilkan daripada ulaman diremehkan banyak pihak. Kini produknya itu menembusi pasaran antarabangsa seperti di Eropah dan Singapura. Namun sudah tentu dunia perniagaan tidak mudah kepada wanita berusia 28 tahun ini. Anak jati kelahiran Kanga Pelis ini mengakui melalui jerih perih dalam perniagaan. Bayangkan 3 tahun yang lepas kita buat produk, kita hanya proses je, kita tak jual pun. So saya mengeluarkan kos yang sangat banyak untuk production dan juga gaji. Kos ni lah, kos production lah kita katakan. Saya pernah promosi, saya pernah hantar dekat stokis-stokis, tapi kita tak tahu kan nak pergi channel yang mana kan. Saya tak tahu nak pergi buat macam mana, saya tak tahu. Saya try buat Facebook, saya kena tipu. Mula membabitkan diri dalam perniagaan pada awal 2015, modal dan hasil jualan menjadi dugaan utama buat wanita ini. Namun kini beliau boleh berbangga dengan pencapaiannya. Memiliki sebuah kilang di Perlis, Zulaikha merupakan bukti tidak ada apa yang mustahil dicapai jika mempunyai keazaman. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, MAIPS Nafi mempunyai kaitan dengan Pusat Pengajar Islam di mana pelajarnya ditahan disyaki terlibat dengan aktiviti keganasan. Menurut Mufti Perlis, Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin berkata, Pusat Pengajar Islam itu merupakan institusi persendirian dan bukan di bawah MAIPS. Katanya pihak MAIPS telah mengambil langkah sewajarnya dan merujuk kepada polis mengenai status pusat pengajian di Perlis. Polis dalam satu kenyataan baru-baru ini melaporkan 8 lelaki dan 7 daripadanya merupakan warga asing ditahan bahagian Counter Terrorism Cawangan Khas PDRM. Tahanan dibuat melalui operasi di Perlis, Kuala Lumpur dan Johor. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata kesemua suspek mempunyai hubungan dengan sebuah pusat pengajian Islam di Perlis. Ia membabitkan pelajar, bekas pelajar dan bekas tenaga pengajar.